Assalamualaikum, hai semua. Kali ni saya akan buat sup cendawan. Bahan-bahan pun simple je. Kita perlukan cendawan tiram ya, saya carik-carikkan. Kemudian bahan-bahan asas dia cuma ikan bilis, sebiji bawang kecil, seulas bawang putih dan sebiji cili padi. Kita campurkan semua bahan-bahan di dalam mangkuk. Okey. Kemudian kita masukkan sedikit minyak masak. Microwavekan selama 2 minit. Okey. Kita microwavekan lagi selama 3 minit. Okey. Sup cendawan kita dah siap. Alright. Ini dia sup cendawan simple.